미치다 미치염. 어? 미치다 몰래 가자니? 와. 와. 그랬다 스루. 그랬다 스루 기억해도. 다는. 그 다는. 다람. 다람. Lisa, buat je. Buat macam mana? Contoh macam mana? Buat je. Okey, buat tu dari segi konten. Spontan. Yes, konten. Konten lah. Akak yeah. Akak memang tak kisah siapa? Ah, tak kisah. Mantaplah kak. Saya peminat kakak. Hey, kakak tahu, you. Kakak tahu dah. Siapa? Saya. Tu siapa belakang? Hai. Hai, comel lah Lisa ni. Tu siapa belakang? Lisa, tu siapa belakang? Lisa yeah. Blackpink, sumpah lah. Baca dia Lisa Blackpink. Siapa belakang tu? Boyfriend ke? Apa? Boyfriend ke? Boyfriend Lisa ke? Mana? Yang belakang tu? Oh tak, ni PA saya. PA? Kakak bayar gaji dia? Haa. Eh, siapa dia? Eh, siapa tituk dia? Tituk dia apa? Apa PA tu dia buat kerja sebagai apa kakak? Di handle saya, jadual saya apa semua di handle. Oh, wow. Job-job semualah. Kira job-job semualah. Haa, job-job semua di handle. Sponsorship ke, ada siapa-siapa yang nak sponsor, dia akan handle. Kakak tu, apa nama dia TikTok ni? Kakak famous sangat. Saya minat dengan kakak. Tu apa TikTok ni tu? Nama TikTok kakak apa eh? Boleh tak kakak tulis? Saya lupa dah. Lisa apa eh? Blackpink kan? Haa. Haa, Lisa Blackpink. Lisa Blackpink. 70,000 follower. Ah, kakak punya berapa ribu follower masa tu? Apa? Berapa follower sekarang? Oh, 70,000. 70,000 kan? Sikit je. Tak kakak, kakak memang strong kakak. Kakak boleh tak yang video baru kakak buat konten tu? Yang lelaki kau berasa Kelantan macam tu. Saya nak dengar kakak. Cuba kakak, bulu ketek cover sikit kak. Apa? Bulu ketek cover sikit kak. Tak boleh. Tak syukur lagi. Tak syukur lagi. Oh. Kakak try awak kakak macam ni? Boyfriend kau... Lemah. Haa, yang lemah tu. Boleh tak kak? Buat lain sekali kak? Ya, kita tak ada dah. Kakak nak kata ikut tu. Kita ikut tu. Cepat kakak. Ya, boyfriend kau yang tu, yang lemah tu. Haa. Padai minum air tak? Ah boleh. Tak padai. Lemah. Wah. Kakak cakap ni. Boyfriend kau yang tu lah, yang video mana tu kakak tu. Kau boyfriend kan handsome, ada Kelantan tak? Haa tu tak ada, lemak. Wah. Ui. Ui. Ni joget Pak Enam juga, ni joget Pak Enam tu. Ni joget Pak Enam kan kan? Apa? Joget Pak Enam kan? Haa. Baiklah kakak. Pak Enam jain dah. Kakak dalam rancangan saya. Hello. Okay, bye. Eh, bye-bye lagi. Oh. Akak rasa ada job apa ni? Check in ni. Job. Oh, tadi kita orang ada sponsorship. Sponsorship dari segi apa tu? Ni lah vacation. Vacation? Berlakon? Apa? Berlakon ke? Tak lah. Habis tu? Vacation. Bercuti. Oh, kiranya akak ni shooting ah. Bercuti buat konten je. Oh, bercuti. Sorry kak, kuat sangat mic ni. So kakak ni memang ni rambut betul ke? Ni rambut betul ke? Haa. Ya ke? Cuba tengok sikit rambut kakak tu. Rambut betul ke? Dia buat macam tu. Tipu lah gila. Rambut tipu. Rambut tipu eh kak? Apa? Rambut tipu ke? Rambut palsu? Tak lah, rambut betul lah. Ya, cuba kak tadi. Wah, lah gila, betul lah gila. Cuba kau buat ikat je ni.
Dia lama sial dia buat. Rambut dia pusing. Oh, rambut betul tu. Gila gua buat. Kira kalau akak pakai apa tu rambut tanam dulu ni, aku rasa rambut tanam ah. Akak rambut tanam ke? Rambut tanam eh? Apa? Ni rambut tanam ah. Haa, tanam. Berapa eh buat rambut tanam? Tak sure. Hai, akaknya keluar duit tak kau tak? Ya. Ha? Itu tanam sendiri je. Oh, sakit kan tanam rambut? Sakit. Sakit sangat? Sebab dia bapak dia apa semua. Oh, kira dia lagi. Ya, apa itu? Laki tu bukan perempuan. Ah, laki. Ya, akak laki follow cerita saya. Nama cerita apa? Nama cerita saya NOS Gaming. Ah, ni dia kak. Katakan username tu Atom. Okay. Jack screenshot. Screenshot. Kecekak! Kecekak! Aduh, okay, rakus. Boleh nyanyi lagu kak? Nak dengar? Nak lagu apa? Lagu Lisa Blackpink yang baru-baru ni. Yang mani-mani. Amigo, salamat, kestan. Nyalan. Okay, we to drop somebody. Kau tak dengar kak? Lain sikit ni kak, tak dengar, dia sangkut-sangkut. Sangkut-sangkut suara. Apa? Dia sangkut-sangkut suara. Unuk. Akak jauh sangat, dengan wireless tu tak sampai. Di depan sikit. Haa, baru dengar. Tapi sedap kot suara dia. Haa, sedap juga suara kak. Cagu-cagu cajah emel. Sangat-sangat tak ada. Okay, sedap ni tu. Tarik ke rambut ni. Sedap kakak. Tu. Awak sadar lah. Awak pergi jingle. Saya main bar je kak. Oh, main bar je, patutlah sadar. Saya akan nak jadi bodyguard akak boleh tak? Saya nak jadi bodyguard akak boleh? Boleh. Boleh ke? Berapa akak boleh bayar gaji kak? Boleh. Berapa K? Akak paling limit apa? Limit? Gaji kau apa? Itu cari lagi. Betul. Paling limit pun 6. Wow! Ah! Saya lah bakal jadi buat. Tom buat ni jadi Tom. Buat ni. Angkat dengan akak. Bicik. Bici tak bici yang dia boleh kau jadi? Macam mana? Dapatkah gaji 6K tu saya nak kerja kakak? Kena test dulu. Kena test dari segi apa tu? Ketahanan. Ketahanan? Boleh tahan lama ke tak bodoh dia tanya. Tahan apa ni kak? Nak tidur dah. Akak jajak. Ketahanan apa tu kak? Apa? Ketahanan apa tu? Ketahanan lah. Dari segi apa? Dari segi tahan lama ke tak? Tak boleh kak! Saya boleh kak! Sebo! Atul, saya punya page Facebook, saya tengah live. Bye. Acik dia ketahanan bunguk. Salam.